Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel Game On. So untuk video kali ni kita akan main Roblox Wacky Wizard, yang mana kita boleh letak pelbagai ingredient, ha, rempah, bahan, orang kata bahan untuk kita letak dekat belakang tu. Kau nampak tu ada potion, ha. So kita boleh buat potion lah, ataupun racun ataupun senjata, tak tahulah macam mana nak guna. Tapi ini pun baru first time nak main, dan di sini memang tak keserangan lah, kerana di sini kita ada Team Malay. Saya Food Panda, ha. Saya boleh nampak dengan baju kamu yang pakai baju, weh, dia terbang. Abang Food Panda terbang, geng. Lepas tu kita ada Nena, Naib, Encik Oyen. Kita ada MFY77. Kita ada Wo yang memakai baju Gamons Army. Dan kita ada Shu. Welcome back, Shu. Lepas dah dapat phone baru, terus main. So before kita start, jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Stay tuned, jom kita main. Okay, dengan adanya ingredient ni, oh, kita boleh letak macam-macam dalam ni, eh. Okay, so kita dah letak macam-macam. Kita try letak otak. Letak otak. Yeah, siap ada otak lagi. Pull noodle. Try drink, sabar. Kenapa nak, macam mana nak minum dia punya ni? Kita tak boleh ambil pun dia punya. Bakar tu, bakar. Dia boleh meletup. Macam mana nak minum? Okay, swim. Kenapa korang semua bagi potion dekat Iman ni? Ini air ni, air ni elok ke tak ni? Kau semua macam-macam kau bagi dekat aku. Memang minum jap. Drink potion ni. So apa jadi dekat Iman lepas tu? Iman berenang. Iman, jangan berenang. Nampaknya Iman dah kena sampuk. Oh, Iman dah dirasuk oleh potion tu tadi yang menyuruh Iman berenang dekat atas daratan. Ini bukan tempat air. Man, bangun. Ush. Ini kenapa dah jadi macam ni? Kenapa ada tangan panjang? Kenapa ada tangan panjang? Ini mesti kuat mencubi ni kan? Okey, sabar-sabar. Iman kena reset balik. Tak selain Iman, macam Encik Oyen kata, Naim kata, dia kena reset balik untuk jadi karakter asal balik, eh. Okey, kita dah jadi normal balik. Okey, nak minum apa pula ni? Encik Oyen ni bagi macam-macam dekat Iman, eh. Iman tak pasti, tapi kita cuba minum je. Okey, apa jadi dekat Iman? Ya. Yeah. Sekali lagi, sekali lagi. Iman punya kepala besar. Tiba-tiba meletup. Kita cuba sekali lagi. Kita cuba sekali lagi. Mesin ni Iman nak ambil jap. Kita try sekali lagi. Potion yang diberi oleh Encik Oyen, yang kita tengok macam mana. Satu, dua. Apa efek dia? Apa efek? Efek dia kepala Iman mengembang. Lepas tu meletup. Hui, konim. Hui, Naim. Naim. Hui. Dah macam, dah macam kaki lipan aku tengok dia ni. Aku tengok ni. Naim apa ni? Itulah derhaka kepada ibu bapa, nampak tu. Dah disumpah dah tu. Kaki Iman masukkan telinga. Giant ear pun ada, eh. Okay, kita masuk dalam ni. Lepas tu Iman boleh gunakan Zeus beard. Kita masukkan janggut Zeus. Lepas tu jadi apa, geng? Lepas tu spawn potion. Okay, kita nak tengok kita dapat apa sebenarnya. Okay, ini apa ni, geng? Sabar dulu ya, Encik Oyen. Sabar-sabar. Iman nak cuba satu ingredient yang Iman dah buat special untuk diri Iman. Jom kita try minum. Iman minum ni. Sabar-sabar-sabar. Banyak sangat potion yang korang suruh Iman minum, eh. Satu-satu. Iman nak minum je air putih ni. Apa jadi lepas ni? Wuih. Aduh, Iman tak boleh bergerak. Iman tak boleh bergerak. Nampaknya Iman sudah meninggal, geng. Dia membuatkan Iman lumpuh. Potion tadi tu bagi Iman lumpuh, geng. Nampaknya Iman tak boleh bergerak. Dah lah, tak boleh bergerak. Tangan Iman jadi panjang. Aduh, jom kita try reset balik karakter ni, eh. Sekejap, Iman nak try daripada cap dulu. Okay, kita try minum ni. Iman rasa tadi dia tulis macam giant potion. So, kita try minum potion ni dulu. Iman jadi gergasi. Semakin lama semakin besar. Boleh jadi titan. Nampaknya ada potion tu yang membuatkan kita untuk menjadi gergasi, geng. Hai, ada pun ada dekat sini. Memang mantap lah. Iman jadi gergasi. Siapa berani kacau Iman? Nampaknya ada persaingan dekat sini. Haziq, macam ni. Boleh tumbuk tak ni? Tapi kenapa tangan Haziq macam ni? Tangan cacat, geng. Tangan abnormal, geng. Hai, Raju minum ni. Okay, boleh. Kita ambil Naim punya pula, eh. So, kita try pegang, eh. Padahal comel gila. Iman punya potion tu boleh pegang walaupun Iman dalam keadaan gergasi sebenarnya, eh. Okay, 1, 2, 3. Mari kita lihat apa yang berlaku. Wih. Iman berenang lagi, geng. Aduh. Okay, inai. Kita nak masuk dalam air jap. Ikan Gamons. Ikan Gamons nak masuk dalam air. Anak berenang. Berenanglah dalam ni. Dah masuk air tak nak berenang. Kau berenang macam ni pula. Aduh. Potion tu dah, kita dah kena macam-macam lah. Dah jadi kepeni leher panjang. Leher panjang. Ini dah macam apa dah ni. Ini kalau Iman ambil pisau ni. Potong terus badan dia. Okey, jom. Kita try minum sekejap ni. Try minum. Kita tengok apa jadi. Iman jadi lipan, geng. Tak, Iman tak tahu kenapa Iman cakap dia jadi macam lipan. Nampak tak tangan kita tu banyak tau. Lepas tu badan kita pun macam jadi duplicate. Dia banyak-banyak. Kita nampak macam lipan tau tak? Serah jadi macam lipan. Geli gila. Pelik betul lah. Kau tengok tu. Kau tengok Iman punya macam mana.
Tengok tu. Ui, ui, ada boleh jadi fake. Boleh jadi clone. Maksudnya kita boleh tiru orang punya ni. Adam jadi apa ni? Adam jadi tentera, guys. Oi, mana satu Adam ni? Ha, Adam 28 dekat sini tangkap pancang. Itu pun Adam juga. Ha, nampak ni kita boleh tiru orang tu sebenarnya. Okay, mana nak disable karakter. Kita follow Encik Uyen sebabnya dekat atas meja yang tadi tu ada beberapa barang yang masih lagi hilang. Maksudnya kita kena cari barang tu untuk kita buat ingredient tu lah. Ui, macam mana korang terjun? Serius lah nak ambil barang tu kena terjun. Mana terjun eh? Wih, ini skam. Tadi suruh Iman terjun. Iman rasa kalau Iman minum potion ni, Iman akan jadi berapi, geng. Okay. Satu, dua, tiga. Okay. Apa jadi, apa jadi? Wih, lah, panas, panas, panas. Wih, panas, panas, panas. Wih, berkecai badan Iman. Dah lah Iman terbakar. Lepas tu meletup pula tu. Wih, jahat betul korang ni, eh. Okay, ini Iman tak cuba lagi. Jom kita try ajak potion ni. Ada kelainan tak? Ke potion ni masih sama? Jom. Potion kentut. Potion kentut. Ya Allah, Iman tak tahu sama ada orang dengar ke tak benda tu. Tapi potion tu potion kentut, geng. Okay, Iman try minum. So, apa jadi? Jadi kecil pula. Tadi jadi besar. Aduh, weh, jalan slow je. Iman jadi dalam bentuk mainan pun boleh lah ni, geng. Iman kernil. Iman ikut. Oh, okay, jom, jom, jom. Kita follow Encik Oyen. Encik Oyen pun dah jadi kecil sebenarnya. Jom kita follow dia kejap. Encik Oyen, tunggu. Wuih. Kawasan laba-laba ni. Ini dalam gua ni mesti ada laba-laba besar kan, Cik Oyen? Baik-baik. Ui. Okey, kalau kita tersentuh lah kan sarang dia ni, apa jadi eh? Oh, boleh lalu. Oh, okey. Ingatkan kita melekat. Ui, laba-laba. Boleh ambil. Okey. Mari sini, come. Yeah. Ini Tasha kenapa dia tak boleh bergerak ni? Duyung. Ha, kan? Okey, jom. Okay, jom kita masuk dekat sini. Nampak ni Iman dah pun mendapat laba-laba. Ih, geli tengok laba-laba tu dengan mata besar macam tu. Ih, masuk. Okay, nampaknya laba-laba Iman dah masuk dalam ni. So, kita jadi apa ni? Ih, Iman jadi batu. Kenapa Iman jadi macam ni? Okay, oh, si Naim punya. Okay, kita try minum pula potion daripada Naim. Jadi apa? Jadi apa? Okay, no? Nampaknya potion Naim tu tadi, dia bagi kita kelebihan untuk meniru. Karakter orang mesti nak tiru karakter siapa lagi dekat sini eh. Okay, Adam Pro. Okay. Weh, okay kita ambil David Blocks punya karakter, jom. Kita copy David punya eh. Oh, tumpang jap. Yeah. Thank you very much. Aduh, jadi dah karakter. Aduh, okay. Menarik. Okay, geng, nampaknya sampai di sini sajalah video untuk kali ni. Kau nampak tak tu? Macam-macam orang kata ingredient yang telah dihasilkan lah. And by the way, Iman nak buat orang kata potion dan mantap-mantap tu tak berjaya tau. Ha, tapi yang pastinya Iman punya kawan-kawan semua dah bagi, Iman cuba ni, cuba minum ni. Bila Iman minum, macam-macam yang jadi. Iman jadi kecil, Iman jadi gergasi, Iman jadi, Iman boleh tiru karakter orang dan Iman boleh jadi meletup dan sebagainya. Macam-macam orang kata poison yang kita dapat daripada hasil minum potion kawan kita tu sebenarnya. And before Iman end kan, jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Siapa nak jadi members Gamers Army boleh dapat, boleh jadi member sekarang dengan harga serendah RM2.50 bosku. So insyaAllah kita jumpa pada video kedatang. Assalamualaikum gamers, bye bye semua.